2 jam setengah. Jadi untuk itu saya kira belanjawan kali ini adalah satu belanjawan yang memfokuskan pada rakyat. Iaitu berpaksi pada rakyat untuk mengangkat martabat rakyat dan menjunjung hak rakyat. Fokus keutamaan iaitu kesejahteraan rakyat, perlindungan golongan rentan, menambah baik prasarana asas, menangani krisis, menangani keterisan iaitu rasuah. Dan fokusnya juga ialah untuk menaikkan siling, makna menambahkan pendapatan negara supaya kita dapat juga pada masa yang sama meninggikan ataupun lantai, iaitu meningkatkan taraf hidup rakyat. Satu tadi umum dari segi bantuan pada mereka yang memerlukan, gaji, kenaikan gaji dan sebagainya, semua diumumkan tadi. Jadi begitu juga kita fokuskan pada tanggungjawab fiskal dan tadbir urus yang baik, dan untuk meningkatkan kecekapan khususnya perkhidmatan awam. Dan ini penting untuk kita lihat supaya kita dapat terus memartabatkan negara kita. Kalau dalam konteks saya, tanggungjawab saya juga ialah untuk menjaga hal ehwal Sabah Sarawak. Saya mengucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana pengumuman peruntukan pembangunan untuk Sabah dan Sarawak 6.7 bilion dan 5.9 bilion.